Okay, kita ada satu task. Kita kena buat sama-sama. Sama-sama? Nak buat apa, bos? Datuk Rozini, kami warga kerja AM Johor 2 Kluang mengucapkan selamat maju jaya, luahkan kuasamu. Kami dari unit perkhidmatan sokongan AM Kluang ingin mengucapkan selamat maju jaya Datuk. Kami dari unit perkhidmatan Johor 2 Kluang mengucapkan selamat maju jaya Datuk. Kami dari unit telekontrol ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada Datuk. Keep it up. Kami daripada unit RE mengucapkan selamat maju jaya kepada Datuk. Kami mengucapkan selamat maju jaya kepada Datuk Rosini Ramli. Keep it up. Setakat ini Datuk adalah legend kami. Jasa mu dikenang. Selamat maju jaya. Sekian. Gunung di daki sama-sama, turun ke lembah sepi, suka duka bersama dirasai.